Nya berlubang ha. Dan bagi apa kemah baru nak. Assalamualaikum. Apa kono ni? Lah. Hai. Habis pergi DIY, pergi beli kata pemotong rantai ni. Jaga hari-hari ke apa? Hari-hari tak pernah jumpa. Apa masalah? Masalah kunci ni masuk last minggu itu, ibu-ibu di Jogja tu. Dan bagi kemah baru nak tak? Nak? Tak, dia dah bawa dah. Tuh pasang. Tuh pasang ya. Ya? Amin. Barangnya dah ada dah. Okey, komplit. Kemah, kerusi, meja, pengukuih. Pengukuih tadi mana? Pengukuih ni, nah, pengukuih. Ni pengukuih. Yo. Ada apa pun ni nak? Sudah. Sudah dah. Ni dah kosong. Jaga lah elok-elok. Kalau nak bagi bantuan duit, sampai bila saya boleh bagi bantuan duit? Kalau bagi bantuan macam ni saya suka. Jangan tutup pula. Berapa jual rasa ni satu ni? RM5. RM5. Sebab 10 ah. Sebab 10. Oh buka dah selesai dah. Kemah baru. Customer borong. Yo tak apa. Dah tak apa. Amin. Ya. Dah ni bukan pasal. Tak, pasal selagi ada orang labu ni susah. Selagi saya diberi mandat, selagi itu saya akan tolong. Selagi semampu saya. Saya kak ya, meniaga elok-elok.